Okey, siapa nak mula present dulu volunteer? Saya. Okey. Tekan present bawah. Tekan present, cerita kat kawan-kawan. Dah? Ya, dengar. Nampak. Okey. Nampak. Okey. Saya tengok video yang atas kali tu. Yang pasal Aloy tu. Okey, apa yang awak dapat daripada video tu? Apa yang saya dapat? Aloy merupakan campuran dua atau lebih unsur. Yang mana unsur utama dia ialah logam. Okey, lagi? Ada banyak tujuan pengaloyan ni. Contoh dia memperbaiki rupa logam tulen. Contoh dia puter dan gangsa digunakan untuk membuat barang hiasan atau pingat. Okey. Kedua, menambah kekerasan. Contoh peluli digunakan dalam industri pembuatan kereta, jambatan, bangunan dan pipe. Baik. Contoh yang ketiga, menahan kakisan, iaitu keluli nikarat digunakan dalam pembuatan pisau, susu, basikal dan alat kehidupan harian yang lain. Seterusnya, pengaloyan ni boleh mencegah kakisan logam. Itu saja. Ada lagi sikit. Okey. Perbandingan aloi dengan logam tulen ni dia macam beza dia banyak. Contoh aloi permukaan dia berkilat, manakala logam tulen ialah pudar. Sifat tahan kakisan bagi aloi, dia tak tahan kakisan, manakala logam tulen mudah kakis. Aloi tahan lah. Sifat kekerasan aloi ni lagi keras daripada logam tulen. Ya, betul. Okey, terima kasih Adam. Terima kasih Adam. Ada dah 4 minit lebih dah cukup. Tanya Adam, banyak dah. Kita bagi peluang kawan-kawan lain pula. Okey, tepuk sikit ke Adam. Tepuk sikit ke Adam. Tanya Adam. Ha ni saya tengok Farhan. Farhan Riba join. Alhamdulillah. Cikgu rindu kat Farah, lama tak tengok. Hari tu cik saya jumpa ayah di kedai. Oh, jumpa ayah di kedai, ayah tengah duduk nasi. Jumpa Joe. Haa, Joe ayah dia lah. Panggil pakcik lah. Joe hang panggil. Joe. Berkeliwa tau. Okey, tanya semua lah. Okey, so yang kedua siapa volunteer? Saya persilakan yang kedua. Tak lebih 5 minit. Siapa volunteer? Suatu ikut di jalan saya. Okey Asli. Okey saya persilakan Asli untuk present. Asli tekan present. Tekan present di tu. Okey Adam boleh keluar balik dari present tu. Asli juga tekan present. Oh kena guna PowerPoint ke cikgu? Dah tak payah cakap je. Bukan kalau tekan present suara awak lebih jelas. Kan? Oh. Cakap je. Tapi dia kata kat sini cikgu tengah present. Oh ya ke? Tak apa cakap je lah. Bab 8 bahan buatan dalam industri. Okey kejap kejap kejap. Saya keluar present. Saya bagi laluan kat awak. Mana dia tadi kejap ah. Okey saya bagi laluan kat awak. Betul. Saya lah silap tak keluar. Okey saya stop present. Okey. Okey Ashley tekan present. Okey kejap. Macam tu lah kita punya peraturan. Tadi tak apalah yang sebab saya dah record. Memang boleh record. Adam, jadi sekarang Asli tekan present. Okay, Asli tekan. Tak boleh om cikgu. Tak boleh. Nak tekan jadi, yang mana ni nak? Dia ada tiga. Dia ada your entire screen, a window, a tab. Dekat mana ni? Your entire screen. Okay.
Lepas tu bila saya nak share tak boleh, dia tak bagi. Tak bagi ya. Hmm. Ha, kalau window? Kejap. Ah, tak bagi kot. Dia tak bagi klik tekan button share tu. Oh, tak bagi juga. Okey, tambah cakap je lah. Okey lah. Okey, jadi 8.1. Alloy dan kepentingan. Okey, alloy ni dia merupakan dua atau lebih unsur yang mana unsur yang utama ialah logam. Maksudnya campuran logam lah. Tujuan pengaloyan. Pengaloyan ni sebenarnya alloy. Dia just tambah peng je supaya keliru kan. Tapi sebenarnya tujuan alloy lah kalau bahasa kita. Okey. Ya, yeah, ya. Yeah. Ada tiga. Dapat membaiki rupa logam dapat membaiki rupa logam telur. Contoh, piota dan gangsa. Dia digunakan untuk membuat barang perhiasan seperti pingat. Dan okay. Nombor dua, menambah kekerasan. Keluli, contoh keluli, digunakan dalam industri pembuatan kereta, jambatan, bangunan dan sebagainya. Dan nombor tiga, menahan kakisan. Sebagai contoh, keluli nirkarat digunakan dalam pembuatan pisau, sudu, basikal dan lagi-lagilah. Okey, jadi macam mana kita nak beza alloy dengan logam tulen ni? Ada tiga, kena ingat. Ada tiga aspek, iaitu satu, permukaan. Kalau permukaan, alloy berkilat dan logam tulen pudar. Dan aspek kedua ialah sifat tahan kakisan. Alloy ni tahan kakisan tapi logam tulen ni dia mudah kakis. Dan aspek yang ketiga yang kita perlu ingat juga, sifat kekerasan. Alloy ni sebenarnya lebih keras daripada logam tulen. Dan macam mana keadaan zarah logam tulen dengan alloy? Okey, senang je nak ingat. Logam tulen ni sebenarnya pepejal. Bila pepejal, zarah tersusun dengan rapat dan teratur. Ya. Yang menyebabkan lapisan zarah mudah berlangsung di atas lapisan yang lain. Okey, dan nombor tiga ialah mulu dan mudah ditempah. Apa itu mulu? Okey, mulu ni sebenarnya dia dapat memanjang macam getah tapi dia bukan getah, dia logam. So dia macam boleh scratch lah kira. Dan alloy, keadaan zarah dia ialah zarah asing bertaburan secara kuat dan terselit antara zarah-zarah logam telur. Tiada struktur lapisan zarah, tiada lapisan yang akan tergolong so apabila daya dikenakan. Dan nombor tiga, lebih keras, kurang mulu, maknanya kurang memanjang dan tidak boleh ditempah. Dan itu sahaja presentasi. Okey, tahniah Asli, tepuk tangan Kak Asli sikit. Well done Asli, well done. Alright, alhamdulillah kita pun telah dengar dua pembentang. Yang pertama tadi Adam, yang kedua Asli. Dan siapa pula volunteer nak jadi yang ketiga ni? Saya suka, lima juara ni kena volunteer aja. Okey, siapa volunteer? Siapa yang jadi sukarela cepat? Ada Afnan, ada Wasila, ada Nabila, ada Ulia, Faradiba. Bagi saya lah cikgu. Okey, persilakan. Persilakan Nabila. Buka video. Tekan present. Gelap, tak ada lighting. Tak apa, gelap pun gelap lah. Janji video, video je. Sebab kita record. Okey, okay. Okay, tak payah lighting pun. Ya, terang siapa kata tak terang lah bila. Dia apa ha dengan cermin mata bulat macam saya. Sama kita, ha nampak? Cermin mata kita sama kan. Dengan Sri pun sama macam mata. Persilakan Nabila. Alloy dibentuk daripada campuran logam dengan unsur lain, tapi unsur utama dia ialah logam. Ya. Lepas tu, contoh-contoh alloy ialah duralumin, keluli, keluli nikarat dengan gangsa. Okey, sifat alloy dengan logam tulen. Alloy, dia lebih keras daripada logam tulen. Tahan kakisan dan permukaan berkilat. Manakala logam tulen pun kurang keras, mudah kakis,
budak. Lepas tu susunan atom dalam logam tulen ni dia susun sangat rapat dan dia mudah menggelosok. Lepas tu kalau dalam alloy pula susunan dia lebih besar daripada atom tulen. Jenis-jenis alloy dengan kegunaan dia ialah keluli, kegunaan dia untuk badan kereta, keluli nikarat untuk alat pembedahan, kaunsel untuk pingat. Nanti je. Okey, tanya Nabila. Tepuk tangan sikit tu Nabila. Yes, yes. Hebat. Okey, Alhamdulillah telah pun selesai 3 orang pembentang. Seterusnya siapa volunteer? 5 juara ni hebat-hebat. Hebat-hebat. Siapa volunteer? Saya, cikgu. Okey, saya persilakan Wasilah binti Noisri MOE. Ha, dia pakai adik MOE ujung. Persilakan Wasilah. Teruskan. Bismillah dulu. Baca bismillah dulu. Oh, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Alloy suatu campuran dua atau lebih unsur mengikut komposisi tertentu dengan logam utama, logam sebagai unsur utama. Alloy adalah lebih kuat dan lebih keras daripada logam tulen. Logam tulen hanya terdiri daripada atom logam yang sama saiz dan tersusun sangat teratur. Apabila daya dikenakan, lapisan atom logam menggelongsor dengan mudah. Dalam alloy, kehadiran atom asing yang berlainan saiz mengganggu susunan teratur atom logam. Apabila dikenakan daya, lapisan atom tidak mudah menggelongsor. Kegunaan alloy kalau dalam bidang pengangkutan, bidang ketenteraan, alloy superconductor digunakan untuk mengesan periuk api di laut. Wow. Kepentingan alloy, alloy superconductor ni dapat membenarkan arus elektrik mengalir melaluinya pada rintangan sifar apabila disejukkan pada suhu yang sangat rendah dan mempunyai sifat magnet. Tujuh. Okey, tanya Wasilah. Tepuk tangan sikit untuk Wasilah. Tu pengetua bagi assalamualaikum, jawablah assalamualaikum dan betul. Nampak kat bawah tu. Ha, pengetua bagi salam tu assalamualaikum semua semua. Ni nampak kat bawah tu. Nampak kan? Oh, tak nampak, lupa-lupa. Saya tak share screen. Okey, tak apa. Okey, nampak gayanya pembentang keempat ni kita dah dapat gambaran lah. Setiap orang bagi info yang berbeza. Memang mula-mulanya sama tapi kita dapat kongsi info. Jangan bimbang, benda ni saya rakam, saya upload, boleh tengok balik. Nah, dia ada info dia berbeza. Jadi kita dapatlah seorang sikit, kita share-share ilmu. Okey, seterusnya siapa pula volunteer? Sila. Boleh lah? Haa, boleh lah cikgu. Okey, persilakan Ustia. Nampak benda cikgu, kamera buka tak ni? Tadi buka, sekarang tutup. Oh. Yang tadi buka. Ah, nampak Alia, nampak. Ya, nampak Alia. Alia ni cakap kuat sikit Alia, suara pelan macam lelah limut. Alia ni adalah campuran dua atau lebih unsur yang bahan utama dia logam. Okey. Tak tengok. Terpadam pula Alia. Padam. Hilang muka awak. Tak, cikgu. Okey, tak apa Ulia. Kita bagi peluang lagi. Sekarang Ulia prepare dulu. Kita bagi peluang pada rakan-rakan yang dulu lah. Okey, tak apa. Ulia prepare dulu. Saya silakan orang lain pula. Sementara Ulia sedang prepare. Siapa lagi belum? Ramai lagi ni, Afnan belum, Wan Wafa belum, Sharifah Azmat Lina belum, Farah Diva belum. Siapa nak mula? Afnan? Saya cikgu. Okey, Sharifah mula dulu. Silakan Sharifah.
Sharifah buka kamera. Ha ah, tu dia Cik Puah, bye bye. Aduh, gebu Cik Puah belakang hijau eh skrin. Sifat alloy dan kegunaan dalam industri. Ya. Alloy ni adalah campuran dua atau lebih logam. Gangso atau loyang. Atau logam, bukan logam seperti keluli. Pengaloyannya adalah suatu proses pencampuran asing ke dalam logam. Kedua, apabila berasing atom asing tambah kepada logam tulen, sifat logam tulen akan berubah. Bertiga, untuk memperbaiki kelemahan dan struktur tulen. Ya. Pengaloyan dapat mengubah sifat struktur logam. Dia akan menambah kekerasan logam, mencegah kekisan, membaiki bentuk logam. Contoh-contoh alloy adalah keluli, pewter, gangsa, loyang, duralamin. Itu je. Ya, okey. Tahniah Sharifah. Tahniah. Satu tepukan ke Sharifah. Cepat tepuk sikit kan dia. Baiklah Sharifah. Okey, kita kembali kepada Ulia balik. Ulia boleh tak? Sekejap. Okey, sekejap lagi. Orang lain dulu. Okey, siapa? Wan Wafa ke Afnan nak mula dulu? Saya. Okey, silakan Wan Wafa. Saya. Ya, buka kamera. Okey. Nampak dinding Wan Wafa? Okey, Sat. Yalah, Ibi mana? Okey, sementara Wan Wafa duk prepare tu, saya nampak maksudnya masing-masing tak kan? Okey. Ha, tu dia background putih pula. Ada hijau, ada putih, ada biru asli warna putih belakang dia, betul? Okey. Ni je lah dengan saya cikgu. Yes, cukup je lah Wan Wafa. Alam merupakan campuran dua atau lebih unsur yang mana unsur pertama dia ialah logam. Ya. Okay, so contoh yang saya dapat macam kuprum tambah dengan timah. Ya, mula-mula. Kuprum tambah apa? Contoh dia macam 88% kuprum. Okey. Tambah dengan 12% timah akan mendapat gangsa. Ya, timah. Kuprum dengan timah dapat gangsa. Okey. Alloy juga boleh campur dengan bahan logam dengan bahan bukan logam. Contoh okay. Dia 99.5 besi tambah dengan 0.5 karbon akan dapat keluli. Kepentingan tujuan pengelolaan macam memperbaiki rupa logam tulen. Menambah saya ringkas saja sebab Ashley dah bagi tahu tadi. Boleh. Tak apa. Memperbaiki rupa logam tulen, menambah kekerasan dengan menahan kekerasan. Ulia, tolong off speaker dengan Afnan. Ulia dengan Afnan, tolong mute speaker dia. Okey, terima kasih. Sambung Wafa. Penerangan kekerasan alloy dan elemen. Penerangan kekerasan alloy. Ya. Dia mempunyai atom-atom yang tersusun dalam lapisan sekata. Lapisan ini mudah gelongsor apabila dia mendapat tekanan. Dan bila ditambah alloy keras dan kuat kerana saiz daripada logam campuran membuat lapisan alloy tidak sekata. Kerana itu lapisan ini tidak mudah tergelongsor. Itu sahaja. Okey, jadi sebenarnya kesimpulan Wan Wafa dia ada kesinambungan lah daripada apa yang asli terang, apa yang wasilah dan Adam terang ada kesinambungan lah. Tahniah Wan Wafa. Tepuk tangan sikit untuk Wan Wafa. Tahniah. Well done Wan Wafa. Okey, sekarang kita tinggal lagi dua orang yang terakhir iaitu tiga. Afnan, Ulia dengan Farah Riba. Tiga-tiga ni siapa nak mula dulu? Serius lah cikgu, kami tiga tu. Oh. Ya, silakan Afnan. Jing ni dah bagi ke?
Tak apa. Baca banyak kali lagi kita ingat. Kadang-kadang ada info-info info yang ada di kelas. Tak nak pergi airport tu. Tak apa, kita. Tak apa, sama tak apa. Sebab kita ni benda sama kita ulang lagi kita ingat. Kita kat sini kan, betul kan? Ah. Okey, asli sanggup betul-betul. Okey, go ahead Anan. Anan, sambung. Okey, okey. Mhm. Okey, okey. Poh eh. Saya untuk ingat. Hello. Tak apalah, ulang balik yang kawan cerita dah apa? Sama aja. Okey. Kita dapat capture balik apa yang kita lupa kan. Jadi bila kita buat macam ni, kita round table macam ni, kita pusing ni round table lah, kita pusing semua orang ni kan. Jadi kita dapat lah info. Ada yang info asli, tambah baik dengan info Al-Wafa, info Sharifah, info Wasila, info Adam. Jadi komen-komen dapat semua info, jadi info yang terbaik. Okey, silakan Afnan. Ni kita okay, okay. Bagi semangat ke Afnan lagi ke Afnan? Tepuk tangan lagi Afnan. Tak baik. Oh! Go, Fernando! Okay, okay. Dapat. Saya pergi pertandingan saya. Okay, baik. Okay. Penganloyan ni merupakan proses pencampuran dua atau lebih logam. Okay. Yang tidak boleh diaksikan secara fizikal lah. Okay. Ya. Yeah. Tujuan pengalaian ni dia untuk mencegah kekikisan supaya seperti logam tulen seperti besi dan timah adalah lebih mudah mengakis dalam darah cecemar lembap dan beresik. Pengalaian ni boleh mencegah logam daripada berkarat dengan pembentukan lapisan oksida atas permukaan logam. Okey. Lepas tu, tujuan dia lagi untuk memperbaiki rupa. Memperbaiki? Memperbaiki rupa. Struktur ke? Struktur dia. Struktur ke rupa, sama lah. Struktur berbentuk lah. Okey, struktur berbentuk lah. Okey. Logam tulen mudah berkarat dan kusam disebabkan pembentukan oksida logam. Jadi pengalaian boleh mengekalkan kilauan atas pembentukan logam. Ya. Lagi? Itu saja. Jadi tujuan pengalaian ni juga boleh menambahkan kekerasan. Contoh dia keluli digunakan dalam industri pembuatan kereta, jabatan bangunan dan paik untuk kita bagi kerah lagi lah. Betul. Okey, lagi perbandingan alon dengan logam tulen ni. Ya. Dari permukaan, alon ni berkilat sedangkan logam tulen ni dia pudar. Lepas tu dari sifat tahan kakisan, alon ni dia lagi tahan lah. Tahan kakisan lah daripada logam tulen yang mudah terkakis. Dari sifat kekerasan pula, alon ni kerah dan logam tulen ni kurang kerah. Lagi penggunaan alon berdasarkan komposisi dan sifat. Komposisi duralumin ni dia mempunyai 93% aluminium, 3% kuprum, 3% magnesium dan 1% mangan. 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 Sifat duralumin ni dia duralumin ni ketupatan dia rendah. Dia tidak berkarat, ringan dan kuat. Dia badan kapal tombak lah tu. Dia digunakan untuk pembuatan kabel elektrik, badan kapal terbang dan basikal lumba. Okey, tahniah Hanan, cukup Hanan, tahniah. Okey. Okey, tahniah. Ada lagi berapa orang ni? Ramai lagi ni yang alhamdulillah hari ni saya rasa penyertaan paling ramai lah. Seorang yang tak masuk. Semua 15 kan? Seorang yang tak masuk. Jalan masuk belakang ni. Okey, saya persilakan seluruhnya. Siapa yang belum? Siapa nak masuk?
Ulia ataupun Farah Riba ataupun siapa lagi ni tadi? Apa? Arif. Arif kah? Arif kah? Okey, Ulia nak sambung balik. Cikgu. Morik, Morik. Cikgu. Siapa dulu? Siapa? Ya, silakan Aina. Cikgu keluar BM. Oh. Ha? BM cikgu tu kami ni. Cikgu dah tunggu kan. Kelab BM. Ha. BM cikgu mana BM? BM cikgu Nora cikgu. Oh, Rafiza. Dia buat Google Meet juga kan? Ya, ya. Okey, kepada yang belum mentang hari ni, kita akan sambung pada hari apa? Kita akan sambung pada hari Mes. Okey, alhamdulillah. Hari ni semua masuk dah. Kamu tak ada siapa yang masuk lagi? Ha? Orang tak ada. Siapa dia? Ikmal. Ikmal seorang tak masuk. Baru-baru 14 masuk dengan. Alhamdulillah. Jadi kesimpulannya, hari ni kamu dah tahu tentang Aloy. Kamu dah dapat faham tentang kepentingan dia, kegunaan dia, keposisi dia. Itu saja untuk hari ni. So, alhamdulillah, sayang hari ni saya syok sangat. Kamu berjaya masuk pukul 7.40 pagi dalam keadaan yang semangat, pakai baju semua. Tepuk tangan untuk semua. Tepuk tangan. Kasar, hebat. Sebab. Iron Man juga. 1, 2, 3, saya Hassan. Hebat. Tak dengar suara ni. Tak dengar suara. Jin, tak dengar suara. Hello. Hebat. Tanya, kita jumpa lagi lah. Hari ni, Assalamualaikum. Sekian semua. Bye. Alhamdulillah.